Okey. Auni. Okey, duduk tu Auni. Sabar. Auni. Awak nama Auni. Auni duduk. Okey, tegakkan badan. Tegak. Duduk di bahagian tengah kerusi. Tengah. Okey, betul tak? Betul. Tengah kan? Okey, letakkan tangan di atas paha. Okey, betul tak? Tak betul. Kenapa tak betul? Betul lah paha sini. Tak apa. Tak betul. Letakkan kaki di atas lantai. Olah tak sampai eh? Tak sampai. Okey, sebab kursi dia tinggi sangat. Eh, jangan sampai. Jangan sampai. Jangan sampai. Irfan cuba ya? Saya lagi. Okey, awak baca. Mula-mula apa? Tegakkan. Tegakkan badan. Okey, betul. Tegak. Okey, nombor dua. Duduk di bahagian tengah. Tengah tak? Okey, letak tangan di atas paha. Kaki di atas lantai. Okey, betul tak? Betul. Okey, tepuk tangan. Tegak tak? Tangan atas paha tak? Ya. Kaki atas santai? Ya. Separuh kerusi? Ya.